adek kaknya ya, Pak Bung. Norman Bong. Oh. Laisa Pak Bung. Kita. Kita mau. Ah. Kan jauh Pak Bung. Ya. Hang yu ji zha bu ya. Ha? Hang yu ji zha bu ya. Ah, san kêu jong à. San. Mo loi kia. Ni ko kan. Ji ji oi mu ngai mu ya mu ja. Cho à. Ya. Nghe chẳng nhiều.
ับกันด้วยBye.
Anak bisa mah loncat-loncat. Halo. Hai, mantap. Pelan-pelan kok. Loncat-loncat. Thank you.
Malam tu. Dat. Lepas tu. Tu ganteng tu ya tu. Eh tapi. Hei, ganteng tu. Memo ni macam ni. Oh,
Hansep, oi.